Hai, Assalamualaikum. Awal agak. Saya Hakimi, pemilik website kualamandi.com. Website ini menawarkan Kuala Mandi plus size premium signature. Kuala Mandi ini bersaiz besar bagi lelaki daripada pusat hingga ke lutut. Bagi wanita pula, dari atas dada hingga ke paras lutut. Bukan itu saja, saya yakin dan memberi jaminan kepada abang dan akak yang mana tuala ini 100% menyerap air, 100% tidak berbulu dan 100% tidak luntur warnanya. Jadi, abang dan akak jika mahukan lebih lanjut maklumat tentang tuala ini, boleh scroll di bawah.